Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatiha. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa an-nasir al-haqq bil-haqq wal-hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma warzuqna fahma an-nabiyyin wa al-mursalin wa ilham al-malaikati al-muqarrabin. Ya Fattah ya 'alim iftah qulubana futuh al-'arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhika al-karim. Fahmana sulaiman wa qadina wa 'ilma wa sakharna ma'al min jibali yusabbihuna al-ghayra wa kunna fa'ilin. Ya hayyu ya qayyum ya rabbana Musa wa Harun wa Ibrahim wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة الخير وجوار الباطل وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين قال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم berhormati menanggil masjid itu Muhammad Pak Imam Pembilan ia lepas masjid kita belum para asatizah muslimin muslimah hadirin hadirat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertama dan selama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi Allah Subhanahu wa taala berikan kesempatan kepada kita, peluang kepada kita dalam hari kita hidup di atas bumi Allah, tidak lain dan tidak bukan untuk sama-sama kita mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah pada malam ini masih lagi Allah memberikan kekuatan keimanan dalam hati kita untuk sama-sama kita hadir ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk tidak lain dan bukan untuk kita sama-sama melakukan ibadah salat berjemaah, kita berzikir, kita nanti Allah dan kita duduk dalam majlis ilmu untuk sama-sama kita bertingkatkan ilmu kita, berfahaman kita supaya mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini insya-Allah menjadi bekalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Apa yang dirahmati lagi dikasihi Allah Subhanahu wa taala insya-Allah pada hari kita tentang bacaan di kitab, satu kitab yang sangat-sangat baik kepada kita, iaitu kitab namanya Majmu' Salasi Rasul. Majmu' Salasi Rasul, satu kitab yang membicarakan tiga risalah dalamnya. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kitab ini sebenarnya mesti untuk Rasulullah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadi kitab ini masya-Allah tabarakallah sangat menarik. Kerana perbahasannya Masya Allah antaranya adalah perbahasan dalam bab risalah kedua. Itu yang antara risalah yang sangat nafi', sangat memberikan manfaat besar kepada kita kerana dihuraikan bagi pengarang bagaimana perbahasan tentang masalah makna najasah secara mendalam. Jangan kalau kita jumpa dalam kitab dihuraikan secara panjang sebagaimana dalam kitab. Kalau dalam kitab Arab biasa disebut dalam kitab Fathul Jawad, di antara kitab yang famous dalam bab najasah.
Tapi kalau kitab Jami yang famous, inilah di antara kitab yang membicarakan bab najis. Jadi di risalah pertama dibicarakan tentang bab akidah secara umum, dan kemudian risalah kedua dibicarakan tentang bab najasah yang secara mendalam pembahasan khilaf para ulama yang sangat banyak untuk kita gunakan ketika mana dalam darurat. Maka bila mana kita tahu pandangan tersebut, maka memudahkan kepada kita di saat mana kita tersempit ataupun di saat mana ada darurat. Dan risalah ketiga dibicarakan tentang kisah yang sangat berat yang kita sebut sangat bagus dengan untuk kita ambil pengajaran, itu kisah Ashabul Kahfi. Dan kisah Ashabul Kahfi diuraikan secara panjang juga dalam risalah yang ketiga. Maka insya-Allah mudah-mudahan kita dapat ambil keberkatan daripada kitab ini insya-Allah, dan kita boleh ambil ilmu yang banyak daripada kitab ini insya-Allah. Dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi saya ni mula ni mungkin sedikitlah pengenalan saya ni asal daripada Kelantan. Jadi asal dari Kelantan untuk belajar di Muhammad lagi, kemudian sambung di Universiti Al-Azhar Mesir dalam bidang kuliah Usuluddin urusan dakwah dan thaqafah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tiga sini dekat bandar utama dalam masalah dekat kuartus sekolah dan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya sebagai guru ta'mir di daerah Talib, dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya juga menulis beberapa kitab sekarang ini, kitab, dan sekarang tengah menulis lagi ataupun terjemahan dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ta'liqan kepada kita. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad itu sebaliknya, sebaliknya kata dengan saya sendiri. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita boleh kenalan dia apa insya-Allah. Saya pun kali pertama tadi pun sebaik agak tersesat lah sedikit, sebab dia berhenti di depan masyarakat belakang ni, di tepi jalan raya betul. Jadi kita tak boleh pusing pun. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebaiknya pusing daripada sini. Alhamdulillah Allah Taala memberikan dapat pertemuan. Di tempat rahmati lagi dikasih Allah SWT, insyaAllah mudah-mudahan kita sama-sama mengambil istifadah yang banyak dalam kitab ini. Jadi sebelum daripada kita mulakan sebagaimana biasa, bagaimana kita biasa dan memulakan kita dengan sama-sama kita setelah Al-Fatihah. Pertama kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad SAW, yang kedua kepada pengarang kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Tuan Muhammad Yasin, Tuan Guru Muhammad Yasin bin Tuan Muhammad Taha. Ini pengarang kepada kita Majmu' Salasil Rasul, dan kita setelah Al-Fatihah kepada junjungan ayat kita. Mudah-mudahan sebab daripada ketiga-tiga tersebut kita diberikan kefahaman dalam belajar. Sebab belajar ni tanpa semua bukan perkara yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan sebagainya. Dia perkara yang memberikan kepada kita banyak cubaan dan ujian kepada kita untuk kita istiqamah dalam belajar. Tapi yakinlah sebagaimana ayat Allah SWT sebut, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sentiasa Allah mengangkat kedudukan mereka yang beriman kepada Allah dan mereka yang dikurniakan ilmu. Jikalau kita sentiasa istiqamah dan sentiasa lazimi dengan majlis ilmu, menuntut ilmu agama Allah, Allah akan angkat kedudukan, akan mengangkat kedudukan kita di sisi Allah. Bahkan banyak hadis-hadis yang diceritakan kepada kita kelebihan fadilah kepada kita, kelebihan bila mana kita menuntut ilmu agama Allah SWT. Jadi mudah-mudahan dengan kita sama-sama mulakan dengan kita mukadimah dalam bacaan kita ni, kita sama setelah Al-Fatihah. Mudah-mudahan Allah SWT berikan kefahaman dan kita diberikan kekuatan untuk beramal dengan apa yang disebutkan oleh pengarang Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في دارين الامين. مجموع ثلاث رسائل، اي هذا الكتاب مجموع ثلاث رسائل. Jadi disebut ini kitab nama dia Majmu' Thalath Rasail, himpunan 3 risalah.
sebab apa dia? Risalah yang pertama namanya Umdatul Mubtadi'in atau Umdatul Mubtadi'in, dia adalah asas kepada mereka yang baru nak belajar. Umdatul Mubtadi'in maknanya asas kepada orang baru nak belajar. Jadi sebab itulah dalam risalah pertama dihuraikan yang asas dalam agama itu bab akidah. Maka perbahasannya walaupun ringkas, maka kita akan cuba nak huraikan dengan secara dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad secara uraian yang sepatutnya kepada kita dalam kita memahami ilmu fardu. Yang kedua disebut risalah yang kedua muhimmah. Jadi kita ni disebut risalah kedua muhimmah. Namanya muhimmah pada membicarakan segala najis yang dimaaf dan yang tiada dimaaf. Jadi itu perbahasan yang dia akan sebut dalam bab yang kedua, bab najis yang dimaaf dan yang tiada dimaaf. Jadi panjang kita akan sebut pada risalah yang kedua. Dan saya pun ada tulis alih bahasa dan juga buat taklikan daripada risalah kedua. Sebab perbicaraan dia itu sangat-sangat baik. Dan yang ketiga, risalah yang ketiga disebut Kisah Ashabul Kahfi. Inilah kisah yang akan disebutkan pada risalah ketiga, iaitu tentang Ashabul Kahfi. Siapa yang karangan Tuan Guru Tuan Muhammad Yasin bin Tuan Muhammad Toha. Itu nama pengarangnya Lahar Minyak Seberang. Itu kepala batas di Pulau Pinang. Mana dia asal dari dulu sana. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi itulah yang akan bicarakan kepada kita asalnya. Kemudian kita masuk pada bicaraan kita. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi masyayikhina fi daril amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah dan amat mengasihi. Permulaan dalam kita, kalau kita jumpa mana-mana kita, semuanya dimulakan dengan basmalah. Dimulakan dengan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Tiga sebab. Yang pertama, kerana dia tidak memiliki Kitabil Aziz, kerana mengikut Al-Quran Al-Karim. Al-Quran memulakan setiap surah dari surah. Surah bagi Allah, surah At-Taubah. Maka setiap daripada surah tersebut dimulakan dengan Bismillah. Maka para ulama beramal dengan apa yang diturunkan, apa yang di dalam kitab Al-Quran Al-Karim. Maka begitulah dituliskan permulaannya dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa? Kerana beramal dengan hadis Nabi SAW yang mana Nabi sebut kullu amrin bibalillahi yubda'u fihi bi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta' wa fi riwayat ukhra fahuwa ajzam wa fi riwayat ukhra fahuwa abtar. Jadi hadis ini bagaimana disebut oleh Nabi SAW, setiap perkara dibalik yang ada nilai dalam agama, dibalik dalam ada nilai dalam agama, maka la yubda'u fihi bi Bismillahirrahmanirrahim. Yang mana amalan tersebut kalaulah tidak dimulakan dengan Bismillah, maka kata Nabi SAW, fahuwa abtar, fahuwa aqta', maka akan terputuskan. Apa kata para ulama berdasarkan hadis tersebut? Maka qalilul barakah, mana kurang keberkatan daripada apa yang dia. Maka sebab itulah kita bila mana kita makan, kita baca Bismillah supaya mendapat keberkatan. Kita ambil wudu, kita baca Bismillah permulaan. Kita tidak kita baca Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sudah dalam makna sebut kita mulakan dengan Bismillah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah bagaimana keberkatan ada kepada kita bila mana kita mulakan dengan Bismillah. Dan amalan yang ada nilai pada agama yang tak mula dengan Bismillah, maka dia akan terbuat. Seumpama kita bagi contoh, apa dia? Binatang, kalau dah ada satu juzuk pada anggota dia itu terputus, tentu dia akan nilai yang tak sama lah dengan yang asal. Benar tak? Contoh ekor terputus, kalau orang jual, maknanya dia memang harga dan lain. Jadi Allah SWT Muhammad, contohlah kita sebut pada perkara tersebut. Jadi nilai sesuatu tersebut dia akan terkurang sebab kalau meninggalkan daripada membaca Bismillah pada perkara yang ada nilai pada Quran. Dan juga yang ketiga, kenapa dimulakan dengan Bismillah? Kerana beramal dengan perbuatan yang dilakukan oleh Nabi SAW ketika mana Nabi menghantar surat kepada raja, kepada mana-mana pemerintah, maka Nabi akan mulakan dengan Bismillah, dengan nama Allah yang Maha Pemurah dan Maha Mengasihi. Jadi itulah kita nak sebut bagaimana sebab kenapa para ulama mengamalkan dalam setiap kitab dimulakan dengan Bismillah.
sebagaimana disebut dalam surah Al-Alaq, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan kamu. Maksudnya kita baca dan kita pelajari dengan isti'anah, minta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itulah sangat-sangat penting dalam kita menulis dan kita mempelajari dalam kitab, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan ada keberkatan. Di Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau kita ada hajat dan nak tulis risalah ataupun kitab, maka mulakan dengan bismillah. Bukan tulis perkara yang lain juga, tapi mulakan dengan bismillah. Insya-Allah mudah-mudahan kita akan siap daripada apa yang kita tulis. Jadi keberkatan pada ini. Dan begitulah para ulama, kenapa kita lihat bagaimana keberkatannya, tanda keberkatannya sampai hari ini orang belajar kitab tersebut. Itulah tanda keberkatan. Nah, bagaimana orang membaca daripada risalah dan kitab tersebut, itulah menunjukkan keberkatan. Kitab yang famous kita sebut kitab Faridatul Faraid, kitab Munyatul Musalli, dalam kitab Penawar Bagi Hati, kitab apa lagi, Misbah Al-Munir, kitab Baqaratul Amani, kitab mana-mana kita lihat, maka di sana nilai keberkatan itulah yang menyebabkan sampai hari ini orang mempelajari daripada kitab tersebut. Maka ini keberkatan yang kita dapat. Jadi tanpa yang rahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, itulah kita sebut 3 sebab kenapa dimulakan dengan bismillah. Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam bab baca bismillah, sebagaimana dalam hadis kita sebut lagi, kullu amrin dibali, setiap urusan yang ada nilai pada agama. Maka di sana ulama menyebut dalam bab membaca bismillah ada beberapa hukum. Ada hukumnya wajib, ada hukumnya sunnah, ada hukumnya makruh, dan ada hukumnya haram. Bilakah? Dan sebab kita sebut tadi kata Nabi, kullu amrin dibali, yang ada nilai pada agama. Maksudnya ada beberapa perkara yang mana tidak ada nilai pada agama. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka di sana disebut ada 4 hukum tadi, wajib, sunnah, makruh dan haram. Di manakah tempat yang boleh dikatakan hukumnya wajib baca bismillah? Ketika mana kita nak salat, maka surah Al-Fatihah, satu ayat daripada surah Al-Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi wajib. Begitulah sembahyang sunat, begitulah. Tak, mana wajib kita baca bismillah, kerana dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, mazhab kita dan mazhab Imam Asy-Syafi'i, itu mesti kita kena baca Bismillahirrahmanirrahim yang merupakan satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Maka itu yang pertama. Yang kedua, yang ada nilai pada agama yang disebut adalah perkara yang sunat, maka di sana hukumnya ada dan disebut dengan baca bismillah itu jadi sunat. Contohnya apa dia? Kita baca, tak, kita nak membaca, nak baca kitab, nak baca buku, ataupun kita nak menulis, ataupun kita nak ambil wuduk, ataupun kita nak makan, ataupun perkara yang ada nilai kita sebut tadi, maka perkara tersebut yang menjadi sunat kita baca bismillah. Itu perkara yang kedua. Yang ketiga, ada perkara yang mana hukumnya jadi makruh baca bismillah, ketika mana kita melakukan perbuatan yang makruh. Makruh di sini apa dia? Makruh lidati, makruh pada diri perbuatan. Apa dia? Contohnya melihat kemaluan. Maka melihat kemaluan hukumnya makruh. Maka baca bismillah pada ketika mana melakukan perbuatan tersebut, maka hukumnya makruh. Dan begitu juga pada kita sebut tentang hukum yang boleh jadi haram. Ketika mana jadi haram? Ketika mana kita melakukan perbuatan haram, minum arak, ataupun tak masuk rumah haram rokok, tak, ataupun kita ambil barang haram, ataupun tak, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ambil daripada orang lain, ataupun kita buat sesuatu perkara yang haram, maka perbuatan yang haram tersebut kalaulah dimulakan dengan bismillah, hukumnya jadi haram. Itulah yang kita sebut tentang hukum dalam bab baca bismillah. Dan di sana ada ulama mengatakan beberapa perkara yang mana ada nilai tak, yang mana perkara tersebut dia tidak termasuk dalam perkara sunnah kepada kita baca bismillah. Antara yang tadi, antara kita mengesap terang, kita kesap pada inus terang, maka dia adalah perkara yang tidak sunnah kepada kita. Dan juga ketika mana kita nak azan ataupun nak masuk solat, nak azan pun tak sunnah kita baca bismillah, nak masuk solat pun begitu juga. Tak sunat kita mulakan dengan bismillah, sebab ini perkara perbuatan tersebut. Jadi kecuali kalau kita baca surah An-Nas, maka dimulakan dengan bismillah. Tapi untuk masuk solat dia tak jadi sunat. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka itulah di antara yang kita sebut beberapa perkara yang termasuk dalam perbahasan hukum dalam baca bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah, Tuhan yang amat murah atas segala hamba-Nya, hamba Allah.
Nah, kalau kita ada tu maka dia sangat-sangat dan kita boleh rujuk dan kita boleh lihat dan kita boleh tulis. Nah, supaya mudah-mudahan memberikan kebaikan kepada kita dan kita boleh ambil sebagai panduan kepada kita. Nah, ini panduan kepada kita. Jadi tak ni dia tak rugi. Kita beli itu dia tak rugi sampai bila-bila akan menjadi manfaat cucu kita dan kita cici kita pun boleh bermanfaat. Itu saya tak rasa saya paling tak sayang kalau nanti kita ambil kita kadang-kadang kita pergi beli tu sampai dengar tinggal sekali macam sekali. Nah, tak sedar betul dah tinggal sekali. Nah, sini nak balik tu sini memang cukup. Nah, ini Allah SWT ada saya Muhammad bukan nak kita kata apa tapi kita rasa bila mana kita beli kita maka dia memberikan manfaat besar kepada kita. Akan disebut oleh para ulama orang yang kasih dan suka kepada diri kita juga antara apa dia mewarisi kekayaan. Jadi sebab itu kadang-kadang orang yang dibeli itu nampak banyak habis, tapi disebabkan dia guna atas perkara yang berkaitan maka dia limpahkan rezeki. Jadi Allah SWT ada Sayyidina Muhammad kalau dia ada maka dia sangat baiklah untuk sama-sama kita mengambil manfaat daripada kita ini. Maka dia sebab apa dia? Dengan nama Allah Tuhan yang amat murah atas segala hamba-Nya. Ini sifat Rahman Allah. Dengan nama Allah, Allah kata dia nama bagi Tuhan yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Nah, itu bila kita sebut kata Allah, apa kata Allah? Allah itu nama bagi Tuhan yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Inilah maksud kata Allah. Inilah apa ni? Nama yang agung daripada nama-nama Asmaul Husna, maka nama yang agung ialah nama Allah. Dengan nama Allah, Allah Tuhan yang amat murah atas segala hamba-Nya. Sifat bagi Allah Ta'ala Ar-Rahman, makna amat murah atas segala hamba-Nya hamba Allah. Makna sifat Rahman Allah Ta'ala atas segala hamba. Tak kira hamba tersebut dia beriman ataupun tidak, tapi Allah Ta'ala dimurah. Bagi kepada hamba-Nya tak kisah sama ada beriman ataupun tidak. Inilah sifat Rahman Allah. Dan kalau kita lihat Rahman dengan Rahim ni dia asal perkataannya sama. Apa dia? Rahman. Jadi Rahman itu dia lebih ada kalimah yang lebih banyak daripada Rahim. Kalimah dia lebih banyak. Satu kalimah dia lebih daripada Rahim. Kalau kita kira alif lam rohan min. Kalau alif lam rohan yang dia jadi lain. Jadi bila mana kita sebut kata Rahman itu kalimahnya lebih banyak daripada Ar-Rahim, maka makna dia pun lebih banyak, lebih luas. Itu kaedah belajar ziyadatul bina, ziyadatul makna dalam belajar kita. Jadi bila mana bertambah pada binaan kalimah, maka dia akan bertambah kepada makna daripada kalimah tersebut. Jadi itulah. Maka sifat Rahman Allah Ta'ala segala hamba. Cuma bila mana Allah Ta'ala bagi kepada hamba yang mana dia maksiat dan bermaksiat ataupun yang kufur pada Allah, maka bagi tersebut dalam keadaan istidraj. Bagi juga tapi bagi istidraj. Sebab tu kita lihat Allah disebutkan ada orang Islam kaya, orang bukan Islam kaya. Ada orang yang mana dia sebut sihat, maka Islam mesti Allah bukan Islam tak yang sihat, maka begitu. Allah Ta'ala bagi kepada setiap hamba. Itu sifat Rahman Allah Ta'ala. Dan juga Ar-Rahim, apa dia? Tuhan yang amat mengasihani akan segala hamba-Nya yang mukmin ya di dalam akhirat. Ini sifat Rahim Allah Ta'ala, khususnya hanya kepada orang beriman sahaja di akhirat. Inilah kita sebut bagaimana pemurahnya Allah Ta'ala, kasihnya Allah Ta'ala kepada hamba yang beriman dan di dalam akhirat. Maka dia tidak akan diberikan kepada orang yang bukan beriman kepada Allah. Inilah kita sebut bagaimana Ar-Rahim Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu maksudnya. Kemudian dia kata alhamdulillahilladzi farada 'alaina ma'rifata aqaidil iman. Apa dia? Bermula segala puji. Dia sebut segala puji. Ni kita ulang mungkin kita dah biasa dengar tapi kita sebut ulang. Apa dia segala puji? Makna segala jenis puji, makna semua dia kembali kepada Allah. Segala puji itu bagi Allah lillah, makna hanya lil mulki. Hanya layak bagi Allah Ta'ala. Masuk 4 pembahagian puji tersebut qadim kepada qadim, mana Allah Ta'ala puji pada Allah dalam Al-Quran, Allah Ta'ala puji kepada makhluk, mana Allah Ta'ala puji pada makhluk sebagaimana dalam Al-Quran Allah Ta'ala puji Nabi Musa, Allah Ta'ala puji Nabi Adam, Nabi-Nabi yang lain. Maka itu yang kedua. Yang ketiga,
makhluk puji kepada Allah. Kita puji Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Fattah, ya Alim, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir. Mana kita sebut pujian tersebut. Dan begitu juga pujian yang keempat, kita puji sesama kita. Hakikat kepada pujian tersebut kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu hanya layak kepada Allah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kenapa? Sebab bila kita sebut Allah Taala puji pada Allah, memanglah kita sebut Allah Taala puji pada makhluk. Mana yang ada pada makhluk semua datang daripada Allah. Makhluk sesama makhluk, puji sesama makhluk. Kita puji saudara kita, kita puji jiran kita, keluarga kita, adik-adik kita, orang terdekat kita. Maka pujian tersebut yang ada pada dia tersebut, maka dia adalah kembali kepada Allah. Allah tersebut dia dapat nikmat, dia dapat sedemikian kerana anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itulah yang dimaksudkan dengan pujian, maknanya segala pujian tersebut semuanya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang telah difardu ia Allah atas kita mengenal. Mana wajib pada kita tu difardukan oleh Allah Taala kepada kita supaya mengenal dia. Apa dia kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah sesungguhnya tidak ada Tuhan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila mana sebut kata ayat sedemikian, Allah Ta'ala perintah. I'lam mana ayat sungguh. Sungguh tu mana sungguh dengan putus. Tidak boleh ada pilihan kita nak baca atau tidak. Nah, jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka itulah maksudnya Allah Ta'ala perintahkan kepada kita untuk kita baca. Nah, apa dia? Annahu la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Jadi maksud apa di sini? La ma'budu bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan yang sebenar melainkan Allah Ta'ala. Maka di situlah huraian yang panjang. Maka dalam perbahasan ilmu akidah kita akan pelajari dalam kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah itu secara mendalam. Bagaimana disebut dalam kalimah la ilaha itu, apakah ilah, apakah kalimah la, apakah ilah, apakah ilah, dan apakah kalimah Allah. Maka semuanya akan dihurai dalam perbahasan ilmu akidah. Maka sebab itu ilmu akidah sangat penting, asas kepada kita. Sebab itu disebut awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama ni adalah mengenal Allah. Jadi kalau orang tak kenal pada Allah, macam mana dia mengabdikan diri pada Allah? Macam mana dia melaksanakan ibadah sedangkan dia tidak kenal siapa yang yang disembah tersebut? Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu kita wajib kena kenal. Disebut apa dia? Tak sah sesuatu ibadah melainkan bila mana kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ila ma'rifatil ma'bud, melainkan kenal kepada yang disembah. Jadi tuan-tuan rahmatilah bihi kasih Allah Ta'ala, inilah asas yang sangat penting ilmu akidah. Sebab itu asas kalau kita sebut tiga perkara yang biasa disebut sentiasa oleh para asatizah terdahulu, dia sebut apa dia? Tiga asas tersebut merupakan perkara yang utama dalam kehidupan kita. Umpamanya pokok yang mana akidah tersebut sebagai akar, manakala dahan dan rantingnya sebagaimana fiqh yang kita pelajari cabang-cabang yang banyak. Manakala hasil kepada pokok tersebut yang disebut sebagai buah, maka dia adalah seumpama bagaimana ilmu tersebut. Maka macam mana kita nak boleh hasil yang baik, mesti bermula daripada akar tersebut. Maka begitulah pentingnya bagaimana ilmu akidah dalam kehidupan itu. Kerana bila mana iman kita benar, maka itulah syarat untuk kita mendapat syurga Allah SWT. Tapi kalau ibadah kita banyak tapi imannya tak benar, maka pada ketika tersebut kita tidak akan dapat mendapat tiket untuk dapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah kita nak sebut pentingnya mengenal Allah Subhanahu wa taala. Sangat penting. Walaupun hari ini tak ramai sangat orang baca, sini mungkin nak baca betul. Banyak kita akidah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka lazimkan sentiasa untuk kita mempelajari ilmu akidah supaya menambahkan lagi ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dia. Ketahui akan segala aqaidil iman. Itu dia. Bermula segala puji itu bagi Allah yang telah difardu ia Allah atas kita mengenal, iaitu ketahui akan segala aqaidil iman. Mana pegangan iman dalam hati kita. Yang kita kata kenal tersebut mana mestilah dengan ilmu. Sebab
pada asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu dengan maksud aku bersaksi. Kata para ulama, asyhadu dengan makna atayaqan, makna aku yakin. Macam mana orang nak bersaksi kalau dia tak yakin? Maka nak yakin tersebut mestilah kena dengan ilmu. Bagaimana seseorang tersebut boleh yakin kalau dia tidak ada ilmu? Maka mesti kena ada ilmu. Dan nak ilmu mesti tidak dapat, tidak mesti kena belajar. Al-ilmu muqaddimatul amal. Nah, jadi ilmu itulah permulaan dalam kita beramal. Di tempat yang rahmati lagi dikasih Allah, sangat penting kita pelajari untuk kita mengenal Tuhan kita. Nah, supaya simpulan iman kita terus adalah simpulan yang mana adalah mengikut sebagaimana yang kita sebut dalam akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad disebut. Nah, jadi di fardu atas kita mengenal ini, ketahui akan segala akal ini. Jadi ini yang kita akan pelajari di dalam masalah pertama. Dan rahmat Allah, rahmat Allah dan salamnya salam Allah Ta'ala atas penghulu kita Nabi Muhammad yang mempunyai syafaat ahli iman. Maknanya beliau selawat dan salam juga kepada Nabi Muhammad, yang mana Nabi Muhammad ini yang mempunyai syafaat kepada ahli iman. Jadi orang yang berahli iman, orang golongan yang beriman kepada Allah, maka Allah akan Nabi Muhammad akan beri syafaat. Kalaulah dia orang beriman, imannya adalah iman yang benar, maka pada ketika tersebut, kalaulah dia diazab dalam neraka, maka Allah Ta'ala bagikan kepada Nabi, dia boleh bagi syafaat kepada orang beriman. Orang beriman tadi. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka kita berhajat sangat kepada syafaat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Fa hadhihi risalah fi bayani ba'd furu' asy-syari'ati wad-din. Dan atas keluarganya, selawat dan salam atas keluarga Nabi juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat, kepada keluarga Nabi dan juga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat, tiga syarat mestinya dikatakan sahabat. Yang pertama bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kedua mestilah dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia mati dalam keadaan beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia pernah bertemu dengan Nabi. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah yang dikatakan sahabat. Dan atas keluarganya, keluarga Nabi dan sahabatnya, sahabat Nabi sekalian. Adapun kemudian daripada itu, yang masuk gerak. Amma ba'du, adapun kemudian daripada itu, maka inilah nak disebutnya apa dia? Risalah yang menyatakan sepenuh daripada cawan syariat, mana cawan-cawan syariat, hukum fiqh dan agama. Dia kasih. Dalam bab akidah dia sebut, bab fiqh dia sebut, maka dia akan sebut dalam risalah yang pertama. Dan aku namai akan risalah ni. Apa dia? Umdatul Mubtadi'in. Itu asas pada orang yang baru belajar, pada menyatakan segala hukum qawaidul Islam wad din. Artinya apa dia? Asal bagi Islam dan agama, dan pegangan dan i'tiqad yang tidak boleh berubah di dalam hati dan perbuatan pada segala anggota. Ini disebut dia Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka nama diletakkan Umdatul Mubtadi'in, asas bagi orang yang baru nak belajar. Maka dia akan sebut kepada kita tentang hukum qawaidul Islam, kaedah dalam Islam dan hukum hakam dalam Islam. Yang dia asal bagi Islam dan agama, pegangan dan i'tiqad yang tidak boleh berubah dalam hati. Dia akan sebut dalam bab akidah. Dan perbuatan pada segala anggota. Dan dia akan sebut juga pada perbuatan segala anggota, wajib atas segala orang yang mukallaf mengetahui ia akan ini. Mana yang wajib atas dia dan mukallaf. Siapa kan mukallaf? Ada 4 syarat. Pertamanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu akil, dan orang yang berakal, dan dia itu baligh, dan itu dia sampai umur. Yang ketiga, dia sampai seruan, dan kita ni semua sampai seruan, tak ada terang. Dan juga yang keempat, dia sihat acak. Jadi 4 syarat tersebut dipanggil mukallaf. Maka kalaulah cukup 4 syarat tersebut, maka wajib dia kena pelajari daripada ilmu yang kita dan kita bicarakan, yang kita baca.
salli ala sayyidina, itulah yang disebutkan kepada kita. Nah, yang wajib atas segala orang yang mukallaf mengetahui ia akan dia serta diamal dengan dia pada segala anggota yang zahir supaya sempurna imannya dan Islamnya. Nah, mana supaya apa dia? Sempurna pada iman dan Islam daripada nah, Islam pada dia. Dia bukan nama sahaja Islam tapi tidak beramal dengan Islam. Nah, ini kita tak nak tak. Jadi kita nak biar perbuatan kita mengikut Islam dan juga iman kita iman yang sahih, bukan iman yang semata-mata mengikut sahaja yang disebut sebagai muqallid. Dan orang yang mengikut semata-mata, maka itu yang kita faham. Maka disebut ja'alaha Allah khalisatan wa nafi'atan li'awamil muslimin bijahi sayyidina Muhammadin afdalil makhluqin. Mudah-mudahan dijadi akan risalah ni oleh Allah Subhanahu wa taala ikhlas bagi Allah Taala yang mulia dan memberi manfaat dengan dia bagi sekalian orang awam. Jadi akhir sekali pada mukadimah dia sebelum dibicarakan tentang perbahasan dalam bab ilmu akidah, maka disebutkan doa ja'alaha. Mudah-mudahan Allah Taala jadikan risalah dia ikhlas. Nak supaya ikhlas, bukan nak tunjuk dia ni orang ada ilmu, tidak. Bukan nak tunjuk dia ni orang hebat, tidak. Bukan nak tunjuk dia boleh tulis, tidak. Tapi nak supaya ikhlas boleh ambil manfaat. Allah Ta'ala tunjuk. Kita pun begitulah wa amal ibadah, kita nak ikhlas. Ikhlas ni pemberian Allah. Kata Allah Ta'ala sebut wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu din. Tidak aku perintahkan kepada kamu untuk kamu melakukan sesuatu tersebut, amalan tersebut mukhlisin dan dalam keadaan ikhlas. Jadi sebab itulah anugerah daripada Allah kita dapat ikhlas dalam amal ibadah kepada. Maka begitulah pengarang juga dia tulis tadi tu, dia minta pada Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan tulisan dia tersebut ikhlas dan juga apa dia memberi manfaat, mana bagi faedah dengan dia dengan risalah ni bagi sekalian orang yang awam daripada muslimin. Dia minta supaya boleh ambil manfaat orang yang baca dia dengan kemegahan, dengan keagungan penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terlebih afdal daripada segala makhluk. Inilah disebut. Ya Allah salli ala sayyidina Muhammad. Ini minta supaya Allah Taala jadikan risalah ini risalah yang mana memberi manfaat, yang mana sebab daripada keagungan kebesaran penghulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak diutuskan kamu wahai Muhammad melainkan rahmat kepada sekalian. Bukan hanya sekadar nak kepada manusia, tidak, tapi seluruh alam mengambil kepada rahmat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah jadikan Nabi itu sebagai rahmat. Jadi inilah kita sebut bagaimana kemuliaan yang ada kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini habislah pada mukadimah yang disebutkan kepada kita supaya kita salli ala sayyidina Muhammad, kita memahami secara gambarannya apa yang nak dibicarakan dalam kitab. Sebab itu kalau kita lihat dalam perbahasan kitab, mukadimah ataupun khutbah kitab, pendahuluan kepada kitab, maka dia seolah-olah menggambarkan kepada kita apa yang nak disebut kepada isi dalam kitab tersebut. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, kalau kita belajar dalam bahasa Arab disebut bara'atul istihlal, gambaran secara umum. Itu kalau kita baca buku, baca kitab, pendahuluan dia ataupun gambaran sedikitlah kepada kita apakah kandungan yang akan isi. Tapi kalau mukadimah atau pendahuluan pun dah tak menggambarkan isi kandungan, itu pula ialah pula. Tapi yang sebenarnya biasa kita akan jumpa pengarang akan datangkan kepada mukadimahnya, dia akan datangkan gambaran. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, begitulah kita lihat dalam mukadimah dalam kitab risalah ini tidak diberikan gambaran kepada kita supaya kita melihat perbahasannya adalah berkaitan dengan akidah dan juga ada berkaitan dengan ibadah dalam bab risalah yang kedua. Jadi Allah salli ala sayyidina Muhammad, maka dia akan terangkan kepada kita pada permulaannya tentang bab aqaidul iman yang merupakan perkara yang asas kepada kita. Jadi bila kita sebut kepada akidah dalam bab akidah tersebut, maka Allah salli ala sayyidina Muhammad sebagaimana kita sebutkan mana mestilah bila mana kita sebut aqaidul iman,
akidah keimanan tersebut mestilah mengikut sebagaimana ahli sunnah wal jamaah, yang mana kata para ulama, nak dikatakan seorang tersebut makrifah kepada Allah mesti ada 3 syarat. Syarat pertama mesti disebut apa dia? Al-jazm, mana kena yakin. Al-jazm mana 100% yakin dalam hati. Itu yang pertama, mesti syaratnya begitu. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mesti mutabiqul lil waqi', muwafiqul lil haqqi, atau kita sebut mana membetuli dengan yang sebenar. Membetuli dengan yang sebenar. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadi apa yang membetuli dengan sebenar, mana yang mengikut sebagaimana ajaran ataupun jalanan ahli sunnah wal jamaah. Jadi itulah yang kita. Dan ketiga, mesti disertakan dengan ma'ad dalil, iaitu dalil ataupun bukti kepada apa yang kita. Bila ditanya Allah Ta'ala wujud, maka kita boleh datangkan apa dalil kepada wujudan Allah. Bila ditanya Allah Ta'ala itu esa, apa dalil yang menunjukkan Allah itu esa. Dan Allah Ta'ala itu ada sifat qudrah, kuasa pada Allah SWT, maka kita boleh datangkan dengan dalil kepada apa itu. Dan sekurang-kurang dalil tersebut mesti dalil, sekurang-kurangnya apa dia? Dalil ijmali. Dan itu fardhu ain kepada kita. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, inilah perbahasan yang kita kena dari yang kadang-kadang Allah ambil dengan katanya akidah. Tapi ingatlah, akidah itulah yang mengesahkan kepada apa yang kita lakukan dalam ibadah. Kalaulah iman kita itu kita tak jaga dan tidak membetuli dengan sebenar, maka buatlah sujudlah 1000 kali pun tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu akidah ini merupakan perkara yang utama, dan begitulah daripada Nabi Adam alaihissalam sampailah kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW, yang asas yang mana disebarkan yang diadakan umatnya tidak lain tak bukan supaya beriman kepada Allah SWT. Sebab itulah penting sangat kita pelajari ilmu akidah, dan yang sampai kita termasuk dalam 7 golongan yang mana disebut oleh Nabi SAW yang sesat dalam bab akidah. Jadi Allah SWT sebab itulah penting yang kita pelajari ilmu, kerana ilmu itulah yang akan menyuruh kepada kita yang mana itu benar dan kita boleh katakan, dan kita boleh ketahui yang mana benar, dan kita boleh tahu bagaimana yang salah bila mana kita mempelajari daripada ilmu yang kita sebut tentang akidah. Jadi itulah kita sebut 3 syarat. Pertama jaza, yang kedua mesti membetuli dengan sebenar, dan mesti disertakan dengan dalil. Bukan hanya sekadar yakin saja, tidak. Bukan hanya sekadar kita membetuli dengan akidah yang sebenar saja, tidak. Tapi mesti disertakan dengan dalil. Kerana orang yang tidak ada dalil, maka di sana ada khilaf para ulama sama ada sah atau tidak pada iman ini. Maka pandangan yang kuat mengatakan sah, tetapi di sana ada dan Allah maksudnya ada Sayyid Muhammad, dia dalam keadaan manusia. Jadi inilah keadaan yang kita tidak mahu, kerana orang yang muqallid ataupun orang yang mengikut semata-mata, dia tidak ada dan dia tidak selamat pada keadaan tersebut. Jadi sebab itulah penting yang kita pelajari ilmu akidah yang kita akan uraikan pada akan datang, dan bagaimana perbahasannya yang disebutkan kepada kita tentang akidah dan apa yang beriman, dan dimulakan perbahasan sebelum dimasukkan dan perbahasan tentang sifat-sifat bagi Allah, dia akan sebutkan kepada kita tentang hukum akal. Dan kenapa kita bicarakan hukum akal terlebih dahulu? Kerana hukum akal ini dia merupakan wasilah kepada maqasid. Apa dia? Dia wasail hukmul maqasid. Maka bila mana kita sebut hukum akal, dia adalah permulaan. Sebab itu kalau kita lihat dalam kitab-kitab antara kitab Misbah al-Munir, kitab Faridatul Faraid, kitab yang lain Taqribul Ikhwan, maka perbahasan sebelum dibicarakan tentang ilmu sifat bagi Allah Ta'ala, maka dia akan datangkan perbahasan tentang hukum akal. Kenapa bahasa akal? Sebab dia merupakan wasilah dan wasilah kepada nak mencapai kepada maksud, iaitu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi pentingnya akal, bahkan disebut ada sebuah kitab pula dikatakan wasail ilmu kalam. Jadi wasail ilmu kalam itu dia hanya bahas tentang perbahasan hukum akal sahaja. Inilah kita nak sebut bagaimana bagaimana mendalamnya, bagaimana pentingnya kita mempelajari dalam bab hukum akal, dan juga perbahasan sifat-sifat yang wajib bagi Allah SWT dan perkara-perkara lain bersangkut dengan Allah dan Rasul. Jadi insyaAllah kita akan uraikan pada akan jadi melalui mukadimah. Dan mukadimah kalau kita masuk bab hukum akal dan panjang. Jadi mudah-mudahan Allah akan berikan kefahaman kepada kita, dan mudah-mudahan kita diberikan
diberikan kekuatan oleh Allah SWT untuk istiqamah dalam belajar sampai kepada akhir hayat kita, dan kepada Allah yang belajar itu insya-Allah dia akan dimudahkan di sisi Allah Taala dan dia akan dipermudahkan untuk masuk syurga Allah Taala. Sebagaimana kata Nabi sallallahu dan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Orang yang sentiasa belajar di berjalan untuk menuju kepada tempat menuntut ilmu, maka Allah Nabi sallallahu sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Allah akan memudahkan dia masuk syurga Allah SWT. Mudah-mudahan tempat kaki yang kita sentiasa berjalan menuju tempat kebaikan untuk menuntut ilmu agama Allah dipermudahkan juga kita di akhirat nanti untuk kita masuk syurga Allah SWT. Sekali itu saja insya-Allah akan datang kita akan bicarakan tentang pembahasan Allah Subhanahu wa taala ala al-shawab. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa na'udzubillahi min syarri al-muslimin alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah.